Assalamualaikum, hai, salam sejahtera, selamat datang, welcome, marhaban to Acap Beduk Channel. Hari ni Acap Beduk Channel nak settlekan Rubik's Cube cara yang dia tak pening sangat lah. Okay, jangan lupa share, like, subscribe, tekan notification kalau nak tengok Acap Beduk punya video baru. Kalau nak tengok lah, tak tengok pun tak apa, tak sedih pun. Ok, hari ni Acap Beduk nak settle Rubik's Cube lah. Okay, Rubik's Cube ni dia ada 1, 2, 3, 4, 5, 6 side. 6 side dengan color dia yang sama lah kan. Tapi ni dah paper. So Acap Beduk nak settlekan lah. Acap Beduk nak share lah. Acap Beduk nak share sikit cara-cara nak settlekan ni. Firstly, kita nak tengok mana yang kita rasa berkenan kat hati. Antara tiga color ni, mana yang kita berkenan. Ni kan Acap Beduk berkenan lah tengok ni. Biru, kuning, orange. So kita cari biru, kuning, orange. Pastikan letak kat sini. Okay, bagi color dia sama kan. So biru, kuning, orange. Okey, ni dia. Tak jauh pun. Nampak tak jauh kan. Okey, kita settlekan dulu. Yes. Kuning dah sama, orange dah sama, biru dah sama. Next step, 3 ni kita nak kena samakan warna dia. Pilih je mana-mana. Acap Beduk berkenan tengok orange kuning. Orange kuning lah kita buat. Mana orange kuning? Kita cari dulu. Orange and yellow. Ni dia. Okay, cara dia kita masuk sini. Pastikan salah satu warna tu ngam kena. Yang ni kita bawa lagi dulu. Sebab apa? Sebab kalau kita pusing macam ni, yang ni sama, yang ni lari. Macam mana dia nak settle, betul tak? So kita bawa lari ni dulu. Kita masukkan kali yang kita nak. Pusing balik. Okay. So ini dah sama. Tinggal lagi 2 ni. Kita pusing je cube ni. Untuk keselesaan anda, keselesaan masing-masing. Okay, sekarang kita nak settlekan orange biru lah kan. Orange biru ada kat sini, cantik. So tak banyak kerja. Ini kita tak nak ganggu orientasi dia. Kita bawa lari dulu. Yes, masukkan balik. Okay, tinggal kuning biru. Kuning biru. Okay, mana kuning biru? Oh, ada kat sini dah. So kuning biru kita nak masuk kat situ. Boleh je ni nak pusing kan. Okay. So cara dia, kuning biru kat sini. Ini kita tak nak kacau, tak nak ganggu orientasi dia. Kita pusing dulu sini. Masukkan biru yang ini kat tempat yang sepatutnya. Pusing balik. Okay, 4 kita dah settle. 4 square dah settle. 4 square dah settle. 4 square dah settle. Next step sama ada ni ataupun ni. Pilih, ikut mana yang berkenan. Tapi kita settlekan bawah ni dulu, okey. Bucu dulu. Starting dia kena bucu dulu. Okey, bucu dia kuning, hijau, orange. Cari kuning, hijau, orange. Sini dia. Jangan lari. Mari sini kau. Okay. Jangan lari je tu. Okay. Alright. Kuning, hijau, orange dah jumpa. Kuning, hijau pula. Kuning, hijau. Mana kuning, hijau? Oh, dia kat sini juga. Tak apa. Sebab kat sini kita nak kacau yang ni, kita pusing yang ni dulu. Jangan masuk terus. Sebab kalau kita masuk terus, boleh lah kita masuk terus lah, senang kan. Okay, kita masuk macam tu. Okay, bila kita masuk terus, kita banyak kerja sikit lah. Sebab kita nak pastikan yang ni masuk. Okay, so yang ni kita nak kacau, kita pusing macam tu dulu. Kita bawa lari dulu. Masukkan color yang kena ngam dengan dia. Okay, alright. 6 square kat sini dah settle. 4 square sini dah settle. Kita nak settlekan yang ni pula.
hijau, oren. Yes, ini dia. Masuk situ. Masuk macam tu dulu. Dan ini kita nak kacau, kita pusing bawah. Masuk macam tu. Masuk macam tu. Okay, ada kemajuan sini. 6 square dah settle, 6 square dah settle, 5 dah settle. Alright, untuk step yang ni, bila dah 6 sini, 6 sini, 4 sini, 4 sini dah settle, kita nak settlekan yang ni, kita kena buat dua-dua serentak tau. Dua-dua serentak. So, oren, hijau, putih, and untuk yang ni, oren, hijau, putih untuk yang ni, hijau, hijau, putih untuk yang ni. So, cari oren, hijau, putih di sini, hijau, putih di sini. Cantik. Okay, cara dia, kita masuk dulu, bagi hijau, bagi sama dulu. Okay, bagi sama dulu. Hijau, putih mana? Sini okay, kita masuk sini dulu. Ni sama, ni dah sama. Okay, kita tunggang langgangkan dia. Ini masuk sini, macam tu. Ini masuk sini, macam tu, macam tu, macam tu. Yes, kita nak bagi bersepah sikit. Sebab kita nak settlekan dia kan. So kita kena sepahkan dulu lah. Macam tu dulu. Macam tu. Kita buat lagi lah. Kita buat bagi pening-pening sikit. Macam tu. Ni dah duduk balik. Tak apa, kita buat lagi sekali. Tak ada masalah. Bagi yang ni bersepah. Yang ni kita susun balik kat sini. Ni putih, putih, hijau, hijau. Pastikan kedudukan ni macam tu. Kita masuk macam tu. Okay, ni dah masuk. Cara kita nak masukkan dia kat sini, kita bawa lagi ni dulu. Ini kita pusing di atas. Masukkan dia macam tu. Alright. Okay, hijau 6. Okay, tinggal yang ni, oren, putih. Mana oren putih? Ni oren putih. Okay, kita masuk macam tu. Ke bawah, ke dalam. Okay, tinggal yang ni. Yang ni pun sama. Kita kena buat macam ni juga. Kena settlekan dua serentak. Putih biru, putih biru oren. Alright. Putih biru, dah jumpa. Putih biru oren. Tak apa, kita masuk ke sini dulu. Bagi ni sama dulu. Dan ni pun sama. Dah sama, kita masuk macam tu. Macam tu. Macam tu. Macam tu. Pusing je. Bagi yang ni bersepah tu. Yang ni bersepah duduk tempat yang sama macam tadi. Tapi kalau dah terbalik-terbalik. Okay, dah macam tu. Tengok, ni putih biru, putih biru. So kita susun macam ni. Susun macam tu. Masuk macam tu. Dah masuk macam tu. Ini kita bawa lari dulu. So ini kita nak bagi sama balik macam tadi. So ini patah balik. Sebab kita nak masukkan sini kan. So kita pusing macam ni. Masukkan macam tu. Tempat asal. Alright. Dah hampir ni. Ni dalam 60% dah settle untuk yang ni. Sebab ni dia akan bersepah balik. Tapi tak apa, kita dah susun tempat asal dia. Okay, sekarang ni kita cari yang ni lah kan. Cari yang ni. Okay, nak ni acap benda nak tunjuk contoh. Okay, kita nak dapatkan satu. Ataupun satulah, kita cari satu. Ataupun nanti kalau jumpa dia punya advance punya color dah kena, lagi cantik, lagi sikit step yang kita kena ambil. So ini satu. Cara dia kita pilih mana-mana. Kalau ada, tak apa, kita tunjuk dulu. Pilih cara mana, side mana-mana kita nak. Okay, cara dia pusing yang depan ni, pusing bawah, dengan ni atas. Ini tolak macam tu. Ini turun bawah balik. Ini pusing kanan balik. Ini pusing
patah balik. Dah patah balik, dia akan ada 3 square yang sama color. Biasanya akan ada lah, kalau step betul cara tadi, dia akan ada 3 square yang sama. Contoh kita buat sekali. Kita buat sekali bagi dia nampak lah. Alright, ni satu kan. Okay, kita buat step yang sama je tadi. Ni pusing ke kanan, ni pusing ke atas, ke kiri, ke bawah, ke kanan, pusing balik. Dia akan ada 3 step, nampak? Macam tu je. So, bila dah ada 3 color yang sama dengan 3 color lah, 3 color yang sama, cara dia pastikan 2 menghala ke sana, 2 menghala ke sini. Macam ni lah kedudukan dia. Position dia macam ni. Position dia dah macam ni, kita buat step yang sama. Buat step yang sama. Sampai dah jumpa 3 melintang macam ni. Dah jumpa 3 melintang macam ni, step yang sama. Sampai kita jumpa tempat 4 square yang sama dengan main color. Dah jumpa. Apa next step? Next step, kita nak susun yang 4 color ni, dia punya color tepi dia sama dengan masing-masing punya color. Okay, warna dia sama. So macam yang ni satu je kan, satu je sama color. So kita nak buat macam mana? Kita nak buat bagi kita nak letak hijau dekat hijau. So putih dah sama kan, so kita nak letak hijau dekat hijau. Cara dia yang ni, kanan atas, kiri kanan bawah, kiri kanan atas, kiri bawah, kiri. Alright kan. So sini dah sama, putih dah sama, ini sama, ini pun selipar, ini dia duduk opposite. So kita pastikan yang kita nak tukar tu dia kat belah kiri. Yang ni dekat sini, ni dekat sini dah selipar kan. So kita nak pastikan kedudukan tu, kita nak letak yang ada depan kita ni nak pergi ke kiri. So step yang sama, atas tukar ni kanan ni atas, kiri kanan turun bawah, kiri kanan ni atas, kiri kanan turun bawah, kiri. Okey, nampak dia tukar kedudukan ni. So ini dah kembali ke tempat asal, ini pun dah kembali ke tempat asal. Yang ni kita tak kacau, kalau kita buat step yang betul, dia akan duduk tempat yang sama lah. Okay, sekarang ni ini dah settle, tinggal bucu ni sahaja. Alright, sekarang kita nak settlekan bucu dia. Bucu dia, cara dia, first kita cari dulu color yang ada dekat dia punya main body. Ada tak dekat dia punya sudut yang sepatutnya? Macam yang ni tak ada. Kita nak cari merah, hijau, putih. So tak ada kat sini, tak apa. Next. Merah, biru, putih, tak ada juga. Next. Merah, biru, kuning, tak ada juga. Next. Merah, hijau, kuning, tak ada juga. Okey. So bila dah tak ada, cara apa kita buat? Okey, cara apa kita nak buat? Step dia macam ni. Yang atas ke kiri, kanan ke atas. Yang atas kanan, yang kiri ke atas. Dan yang kanan, yang atas ke kanan, yang kanan ke bawah, yang ini ke kanan, ini turun bawah. Okey, kita buat kita buat sekali, kita tengok ada tak yang sama. Biasanya adalah. Macam contoh yang ni,
Ni dah ada lah. Color dia dah ada, cuma dia punya position tu terbalik-terbalik kan. So tak apa. Kita pastikan color dia dah ada. Biru, merah, kuning. Color dah ada. Position tak penting buat sekarang. So kita letak benda ni dekat bucu sini. Bucu atas ni. Letak je sini. Kita pastikan dekat sini. So step yang sama macam tadi. Atas, kiri, atas, bawah, bawah. Okay, ini dia akan stay. Dia akan stay dekat tempat yang sama. Yang kita nak perhatikan yang ni. Biasanya kalau yang ni color dah sama, okay, color dia dah ada kat tempat yang sepatutnya. Yang ni pun color dia akan sama. Contoh macam ni lah. Ini tadi sama kan. Tadi yang ni color dah ada, tapi yang ni lepas. Okay, yang ni okay, color dah ada. Okay, ini pun dia akan sama. Hijau, merah, putih, merah, biru, putih. Alright. So dia ada position dekat tempat yang sepatutnya, cuma orientasi dia terbalik kot kan. Orientasi dia dah bersepah. Okay, step dia ni langkah terakhir kita lah ni. Lepas ni insyaAllah kita lah ni kan. Step dia ni, kita ambil yang mana. Pastikan dia punya color ada dekat tempat dia lah kan. Okay, kita duduk posisi belah sini. Okay, kita buat sana. Kanan, kiri, kiri. Okay, itu pusing lagi. Pusing lagi sampai dia punya color dah betul. Yang ni tak payah kisah, yang lain-lain ni tak payah kisah. Yang ni dia sama dengan sini. Okay, yang satu dah settle. Yang ni kita nak settle yang ni pula. Kita pusing macam ni. Jangan pusing macam ni. Pusing yang ni depan ni. Yang atas saja pusing. Okay, jangan pusing macam ni. Okay, yang atas saja. Alright, dia dah kedudukan kat sini. Buat benda yang sama. Kanan atas, bawah kiri, kanan bawah, kanan. Okay, buat sampai color dia sama. Okay, putih, biru, merah. Ini dia akan stay. Ini pun dia akan stay. Okay, next step, yang ni pula pusing macam tu. Okay, pusing macam tu. Buat benda yang sama. Ini antara step paling senang lah. Alright, dah sama, biar. Jangan teruskan dia akan bersepah. Okay, ni last. Pusing. Pusing. Bawah. Okay, ni dah sama, ni pun dah sama. Okay, kalau ikutkan kita dah ni. Satu step lagi. Yes, alhamdulillah. Settle bro. Settle bosku. Settle. Buat tahun ni nak settle benda ni. Sekarang baru kita dapat settle lah. Kita dah berjaya settle kan Rubik's Cube. Okay, itu je cara dia. Kalau mana yang tak dapat tangkap, boleh replay balik. Okay, harap ini membantulah. Pada yang belum subscribe, belum share, belum like, sila-silakan lah. Teruskan share, subscribe dan like. Cak Bedok akan cuba membawa konten yang lebih padu daripada ini. Ni pun sebab Cak Bedok bosan dah ni. Dah bosan asyik tengok benda ni tak terurus kan. So kita uruskan lah, mengingam macam ni.
Okay. Lepas tu kalau dah tahu step, tak ada hal bro. Tak ada hal abang-abang, kakak-kakak, adik-adik, makcik-makcik, tok-tok, nenek, mana nak tunjuk kat situ dulu. Boleh lah tunjuk cara ni. Dah sipah ni, kalau dah tahu step, tak ada hal lah kan. So sini lah kita buat lah, kita buat saja lah. Hijau oren, mana hijau oren. Dah biasa tak apa. Dah biasa boleh betul lah. Kuning sama tak? Oren kuning. Semua dia sama. Kuning hijau. Macam benda saja lah ni. Kita orang boleh tengok balik step-step dia. Hijau, oren, putih. Hijau, putih. Putih, oren. Saya tengah tu slow, relax. Putih, oren, biru. Putih, biru. Oren, biru, putih, biru. L untuk L untuk L balik lah. Dan ini cantik. Alright. Merah, biru, putih, sebelah. Kuning, merah, hijau, tak. Okey. Sini. Tak ada lagi. Lemak silap. Alamak, lari lah. Biasa lagi-lagi ni memang saja pun macam duduk. Nak buat balik sebenarnya. Biasa je. Masuk pintu tu. Kalau ada salah, biasa lah. Banyak lah pula step dia. Bawah, kiri, atas, kiri, bawah, kiri. Okey, tengok.
Aduh, tak ada. Okay. Ini dah betul. Okay. So macam kalau ini dah settle, kita tak payah nak betulkan lagi kan. Ini kan ni color sama. Okay. Okay. Set lah. Okay, ni dah settle, dah sama. Ni bawa ke sini. Alright. Okay. Settle bro. Harap membantu. Terima kasih kerana meluangkan masa menonton video Ustaz Bedok settlekan Rubik's Cube ni. Okay. Terima kasih banyak. Jutaan terima kasih Ustaz Bedok sampaikan kepada anda semua yang menonton. Moga membantu, moga bermanfaat. Jangan putus asa, usaha atas segala yang anda cuba capai tu. InsyaAllah boleh ya. Jangan lupa share, subscribe, like ya. Thanks for watching. Terima kasih. Assalamualaikum.